5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1. 5, 6, 7, 1, 2, 3. 5, 6, 7, 1. Torno in base. E 1. 5. 1. Apertura. E 1. 5. 1. 5. 1. Torno in base. 1. 5. 1. 5. Ferma. 1. 5. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1. Apertura. E 1. 5. 1. 5. 1. 5. 1. Torno in base. E 1. 5, 6, 7. 1. Scala un uomo. 1. Tenete in base, donne. 1. 5. 1. 5. 1. 5. 1. Apertura. 1. 5. 1. 5. 1. 5. 1. 5. 1. Torno in base e 1. Laterale. 1. Torno in base.